Ah, dia tengah sendu tu, abai kan. Apa kau bang ni? Tadi aku tengok Twitter. Minoru punya tweet. Aduh. Aduh. Potong mood lah. Okeylah kita. Aku nak kroni tapi tak dapat kroni lagi. Jomlah Kelly. Kita main ya guys. Itulah kita gacha. Main Kelly. Kelly or Kiss ke? Kelly. Ha, kalau bukan. Kalau cakap tak sampai sebulan tu Karuk dah. Karuk dah tu pun nampak legend baru tahu. Tak ke aku baca. Tak milik dia, tak milik. Tak milik nak baca. Pam. Pram. Pram. Lava bucket. Oh, nampaknya guys. Lava bucket. Workaholic. Hello guys, macam mana korang ini guys? Okay ke tak guys? Okay ke tak guys? Apa-apa? Ni orang kamu sus kan? Itot. Itots. Hello Itots. So macam mana Neko? Kau macam mana? Macam mana? Kau macam mana? Nak buat macam mana? Nak buat macam mana? Macam mana tu? Apa macam mana? Kau tak ada kimono. Kimono? Aku ada. Tak ada. Kan dia, kan ada. On the way ada. On the way ada. Nanti besok ada. Kau naik bas. Besok 13. 13 bang. Oh, miscalculate. Hari tu kata dengan 13 dengan Neo. So aku terlupa. Oh, 15. Aku pergi dengan Neo hari tu ni tapi Neo tak cancel. So aku turunkan harga pula dah. Turunkan masa. Hari schedule bang. Schedule lah. Betul. So makanya besok ada ke kedai kimono kat Kelantan? Ada! Sampai tak ada. Ada. Kau ingat Kelantan? Oh. Terlalu ni. Tak banyak kedai. Kau nak kata mundur lah ni. Kau nak cakap mundur lah ni. Boleh je. Apa ni tak support negeri sini ha? Elok bela makan tu setiap tu bagi lain share. Aku dah kau tak guna stream. Diam je. Aku stream dekat sekarang ni. Kau nak kata apa lah. Masuk tak dari mana. Tak kita salah kita juga. Kita tumbuh lah. Aduh. Tak apalah. Aku nak kata mundur sebab aku punya pengalaman sebagai family Kelantan itu sahaja. Begitu. Nampak aku baiki kat situ. Oh, pandai kamu. Pandai kamu ya. Pandai kamu. Maklumlah budak KL. Budak KL kan. Untuk lah KL. Ni Neko macam dia guna duit ni. Macam dia guna Macam lah. Rido. Sup. Bawa balik ni OP. OP and Reed. Adakah korang pergi? Apa? Kalau aku boleh aku pergi. Tempat suri time. Yes. Beli atau ada tiket online ke atau memang kena beli tiket sana? Bukan free. Oh, bukan itu. I mean the Bone Odori. Bone Odori aku pergi. Tapi aku tak tahu, Mat Suri pun aku macam nak pergi juga sebab apa sebab ramai ada kat situ juga. Oh. Mat Suri kena tiket online. Online lagi cepat dan lagi murah rasanya. Lagi efficient. Jom kita tengok ada lagi tak tiket. Beli sekarang sebelum kamu terlepas. Awak main game apa ni? Holocure. Yes, Holocure. Main Holocure. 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 Haa. Neko, apa benda ni yang tiba dia ready ni? Tekan batang apa ni? Tekan X. X kan?
Kau tengah main apa ni? Karakter apa ni? Kiara. Kiara? Oh. Dia tak Wall of Flame dengan blood. Oh, amat dekat tu. Amat dekat tu. Pergi kat kedai anime tadi. Oh, Mat Seri sekarang dia entry. Ni apa lah, walaupun entry. Walaupun dia second hand. Please mark your date, we have some special. Lawa. Takut tak si. Korang pergi jalan dengan Japan kan tadi kan? Oh. Itu memang bawah. Itu memang banyak second hand punya figure. Okay. Aku dapat ikan muslim. Ultraman pun banyak dekat situ. Ultraman habis. Habis? Masuk pun ke ataupun tiket sebenarnya. Oh, alah ada elite. Tahanlah. Elite macam tak ada. Elite lava bucket. Elite lava bucket. Oh ya, yeah, saya pun dah bulan malam. Apa yang bulan? Oh shit! Bulan malam, oh ya, yeah, bulan ke? Apa benda yang kamu cakap ni? Please insert your parking ticket. Please insert your parking ticket. Oh, insert your parking ticket. Eh, lampu. Kita ada motor pilot, let's go. Utama. Aku dah jumpa dah kimono. Mana? Pam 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 pam. Let's go. No, I'm gonna die. Please don't die. Please don't die. Please don't die. Please don't die. Wait, to hey. Give me that burger. Look it. Mood gear. Look it. Apa tu? Dia attraction semua macam semua macam aku dah tengok je. Semua ada tanda merah. Oh, tak maksudnya berapa lama aku spend time tengok je, tengok ni je. Jangan cakap video yang kau tunjuk itu tu. Kalau video banyak sangat tu, aku tak tahu yang mana satu dah anymore. Dia macam banyak tu. Mainan second hand Jepun. Jual balik second hand dekat jalan-jalan Jepun. Made in China. Made what? In Thailand. Thailand tu boleh terima lagi yang made in China. Made in China. Mana tu? Barang-barang Jepun tapi made in China. Alah. Import from China, import from Japan. Teleport, dia teleport. It's one je. Tak tulis. Sekejap. Okay, ni tak tulis tapi bateri habis. Aku lupa nak beli skru. Nak buka benda ni. Beli skru? Beli skru ke beli spana? Eh, jap. Ana pula dah. Ah, kau lagi teruk. Spana tak sama ada. Lari jauh bang. Klip dulu. Klip dulu. Klip guys, klip. No. Don't klip. No, please. Skru ke spana? Eh. Jauh beza bang. Spana. Puna. Apa ni macam apa jelawak? Jelawak ke tu? Panda. Hai tu. Lari jauh beza bang. Jauh beza. Puna. Panjang betul kau orang type ya. Oh ya. Sekejap aku punya tak bagi tahu. Tak beritahu assalamualaikum. Ha, aku tak tahu apa tu assalamualaikum. Malam kena kau kena batuk. Maaf anda salah faham, saya Ira nenek dah. Apa benda kamu apa ni oi? Hoi, oh ha. Patutlah pun aku tak patutlah pun. Oh salam. Ah okey dah. Aku punya chat dia tak update. Dah bang. Alah, assalamualaikum. Hello bang, saya dah subscribe. Hello Hakimi, sorry. Aduh. Sorry geng, tak update pula chatnya. Ah ni dah ramai. Ha, power up. Mana kamu masuk? Aduh. Inilah.
Lagi gas lagi. Teo Beng. Hello. Hello Bella. Welcome to the sim. Pam. Lawan pun sampu. Pam. Tik. Wow. Yes, let's go. Collect. Take this. Tada. Pam pam. Oh, lagi. Pam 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 pam. Eh, bye dah kuasa. Ada apa-apa dah bye dah. Member baru masuk bye. Member baru masuk dah bye dah. Asal kau bahagia. Asal kamu bahagia ya. Asalkan kau bahagia. Jangan bahagia sangat sudah. Nanti masuk happy home. Happy home. Oh, no. What? Rumah bahagia. Ya, yeah, happy home. Rumah bahagia. Happy sangat tu. Lala, apa bulan cerah tu cantiknya. Oh, siapa bulan malam yang saya tu pula. Eh, aku macam malu. Eh, apa ni? Apa ni? Apa ni? Ayat apa ni? Eh, perasan. Eh, gitu pula dah. Ais. Baik, kalau lengit ayam. Jadi ayam lengit lah tu. Eh, Neo, kamu dah bersas. No. Kamu yang sas. Eh, saya pula kena. Tak, bukan kau. Akila. Dia punya sebutan ni nama aku. Tak kata Neo dan kamu sas. Banyak aku baca dia. Dulu kata-kata lah. No, kamu sas. Eh, yes, kontak tu penting. Kamu tu sas. Kontak tu penting ni. Kontak lens. Kontak lens apa? Hello. Bahasanya tu hamba itu sas. Eh, seorang lagi. Welcome back, Bella. Dapat pergi ni aku pergi stream. Dia kembali ke side first stream. Okay, nice. Boleh main transfer. Dia lompat-lompat stream pula. Lagi view nanti. Okay, tu kena lah tu. Eh, apa yang tu je? Asalkan dia bahagia. Bahagia. Tu banyak ayam. Aku bahagia. Bahagia. Jangan bahagia sangat-sangat. Masuk happy home kan. Happy home. Awak makan ni please. Ayam, yes. Eh, burger, ayam, Milo, nasi. Let's go. Kita combine. Ni, dia buat apa? Tak nak announce ke kau punya giveaway. Giveaway apa? Giveaway tadi ni. Giveaway. Jaga bukan itu. Jaga. Oh, let's go. Giveaway apa? Telur. Giveaway telur. Telur. Dengan telur ini anda boleh membeli. Let's go. Telur. Jangan giveaway telur. Jangan giveaway telur. Eh. Hop, Bubuki. Bubuki, let's go. 30k tu. Tak nak ke ni? Titi plus. Tak apalah, let's go ni. Hello. Zani, welcome to the screen. Don't forget like and share. Aduh, duh. Satu je, satu. Kau bahagia lepas tu. No, jangan, tak nak. Aku bahagia. Jadi bahagia. Jadi pun bahagia dah ni. Lepas bucket. Sudah, aku nak pergi masak dinner aku. Right back. Gila masak. Dinner. Apa dia? Kita makan brunch je. Kita brunch je. Huah, berbau aku tak.
Zawarudo. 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 Ewa. Ha, dapat lawa poket. Heki. Heki, heki, heki. Sekejap aku punya ni tak update lagi ke apa? Guys, Viper hacking, Viper hacking tiba-tiba. Viper hacking apa? Eh, tikus, banyak tikus. Tikus? Tikus, banyak tikus. Bell, apa? Bukan. Bells. Bell. Banyaknya nak, naru lah. Banyaknya tikus, banyaknya akbes. Naru. Kenapa naru tu? Banyak siap. Upgrade. Apa ni bola celup tu? Boba celup tepung. Teng. Lah. Alamak, kita dikelilingi oleh tikus. Tengah ulang kaji sejarah dari tingkat 1 bab 1 hingga bab 4 bab 3. Elok adalah waktu tingkat 2 bab 1 hingga bab 3. Leh letih. Hey. Kita haruslah belajar kan. Macam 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 mana kita nak pandai. Kan ambil kau iklan. Iklan apa gitu. Lagi 5 sub nak 590. Betul tu guys. Iklan. Pusing. Workaholic ya. Workaholic ging. Workaholic. Pam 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 tikus. Tikus. Minikus. Ada tikus. Dia tikus-tikus kan? Just tikus. Memang dapat iklan kan? Ada iklan. Jangan di skip iklan guys. Hashtag jangan skip iklan. Macam kena pula tagline. Macam Aki dah buat dah. Aku Nick pun dah buat dah. Yes. Aku nak Nick kena kan. Hai bang, takkan tak ingat Nick bang. Apa? Kek Nick. Yes. Kesian pula kat dia tu. Itulah. Ooh, ilah. Oh, banyak je woi. Hello Afi, what kata sendiri dah pegal lain share. Pokok tepi. Hai. Saya skip yang kedua, satu dua tak skip langsung. Begitu je. Nice. Desu. Dua yang besar. Ta-da-da. Tara ta ta ta. Pala pa pa pa. Para pa pa pa. Tak ingat iklan apa. Mengiklan. Bishu. Bagaimana kenapa kat mulut awak tu ada boba? Hari kenapa hai. Anda ada bina awak suka boba? Hai. Saya suka boba. Boba. Eh bukan boba. Buat apa? Apa bezanya? Yes, let's go. Collab lagi. Elite cooking. Let's go. Elite cooking. Sebab sedap you guys. Tengok Nico pun ada boba di sini. Elite cooking. Boba. Adik. Boba. Bukan tu. Elite cooking. Let's go. Apa ke? Top cooking. Hello Pak Suci, apa kata Suci? Dia pakai lain share. Dia iklan game Cina tak tahu. Ni macam tu. Nani? Nani korang? First time aku main game ni macam ni. Upi gila tu. Upi gila collaboration dia orang ni. Tanya, Suji ada itik bukan Gumiho, let's go. Suji itik. Ya, Suji itik.
Gamanya ya ampun, gamai. Sujin ite. Elite cooking. Depan, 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 depan. Jangan kena. Sebab tak kena. Elite cooking. Let's go. Hashtag Sujin aku itik. Sujin ada itik sekarang. Yeah, Sujin ada itik sekarang. Bukan Gumiho lagi, guys. Let's go. Yang boleh gengnya bawa banyak. Yeah. Sampai Akilah macam Akilah yang sama dekat kawan saya, dekat dia je. Ah, saya tak tahulah. Huh, ada dua besar. Daun besar. Ada benda besar. Koko Mitter Le Sujin, yes. Mak kata Koko Mitter besar. Koko, Koko Animation, hello, welcome. Welcome yes. To the team. Sujin telur. Hello Alkafi, welcome to the team. Lama tak dapat suara Alkafi. Sujin telur. Yes. Salahkan Neko, panggil Sujin telur. Baik lah kau tak. Telur. Oh, jadikan dia. Action, sobari irukara. Dia dah jadi telur dah. Sobari irukara. Sobari iru. Jadi soba. Memang lama ada sedikit hal dan sibuk persiapan untuk air korban. Ah, nak tahu ni. Jadi raya dah. Kita raya dah sekarang. Yes, kita dah lepas raya dah pun. Oi, banyaknya cermin. Tepam-pam. Pam-pam-pam-pam. Giga kita boleh pusing, guys. Pusing-pusing. Air Sarawak. Oh, dari Sarawak. Ramai lah orang Sarawak. Nice, nice. No, tak buat korban. Nope. Korban. Tak cukup bajet. Yes. Oh, ambusing, ambusing. Siapa kat sebelah kau, Neko? Sebelah saya itu adalah Niors. Rikimaru Niors. Yes. Ya, itu dia nama dia. Ada lagi dalam VC ni tapi aku nak bagian perdaya. Oh, tak tak. Ah, kita boleh korbankan Sujin. Yes, betul tu. Kita boleh korbankan Sujin. Korbankan Sujin. Lain macam. Oh, dah mengelak dah. Oh, let's go gang. Let gang. Oh, lepas. Tak ada kena hit. Dah kenapa tu? Apa tu? Makan-makan. Nikos. Nikos, saya first time awal. Yes, kamu first time awal. Betul tu, betul tu. Tak mau ku. What do you mean first time awal? Sas betul. Sas. Ya, kau bangkan saya. Yes. Kita masak. Oh shit, aku mampus. Suji, masak asam pedas. Let's go. Onyo. Tak bahasa, tak bahasa HP. Tak bahasa HP. Tak bahasa HP, guys. Apa tu nak? Tak bahasa HP. Bunyi apa tu? Tahu lagi. Saya pun enggak tahu lah sih. Eko, boleh bagi Discord IBC ke? Ah. IBC. Hmm. Okey, boleh je. Para pa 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 pa. Sekejap ni, sekejap yang ni boleh guna lagi ke? Jangan lupa, kita tutup BGM sebab kita ada BGM. Kita BGM nak lagi. Okey, boleh lagi. Saya tak masuk, saya tak masuk sugar. Saya masuk hati awak boleh. Boleh lagi. Nah, awak dah kenapa? Yang tu
Yang tu lain, yang tu bukan. Yang tu bukan Discord IBC. Yang Discord IBC. Yang tu Discord aku dah didik dah. Dah lama Discord tu. Yang tu. Wah, sudah lagi. Macam ni boleh tak? Apa tu? Ikan baru pakai lah ikan yang, merah tu. Yang please. Ni bang, yang ni yang baru bang. Yang tu dah lama dah tu. Eko, kau open stream Yuki ke? Yuki? Ha? Siapa Yuki? Fuyuki ke? Hayuki? Ah, Yuki. Siapa Yuki? Bunyi macam Q je tu. Yeah. Yep. Itu dia. Q simul. Hoi, besar. Hoi, besar. Oh my god. Nope. Tu kasih atau delete je tu. Nantilah aku buat, aku malas. Nak ya, pakai kemaru yang merah je. Boleh je. Kita guna fauna. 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 Let's go. Sama endless. Endless ni dapat duit ke? Tu dah. Fauna. Fauna. Ah, bosik bosik. Fauna. Fauna. Kita dapat boom. Fauna. Fauna. Whisper. Let's go. Pam pam. Yeah, thank you for joining. Mati kau. Pam pam param param. Bawa tahu Naruto tinggal Sarawak. What? Ah. Oh. Kamu telah mengejutkan. Wah. Barang siapa yang baru tahu kejap. Ha? So, anda telah mengejutkan Reed. Tak sebab apa, sebab like sejak atau sejak dia dah lama duduk ini pun dia banyak kali juga apa menyebang-sebang stand Sarawak tapi macam baru tahu tu macam wah. Macam mana tu? Macam mana tu? Akila. Awak tahu ke awak buat tak tahu? Lain macam. I'm back. Welcome back. Lain macam. Lain macam ni kamu. Semacam ni kamu. Yes. Apa macam-macam ni ha? Pin! Kau pokok ni tiba. Semua benda cara besar nak bahari. Cara nak heal. Kau guna sanal. Kau guna sanal. Piki piki pi man. Aku guna Kiara. Kiara. Tak bisa bahasa Sarawak. Kau ni gitu sih. Kau Indon. Tak apa. Asalkan boleh. Asalkan boleh. Asalkan dia faham. Asakoko, asakoko. Bak pula. Papam. We save you. We save you all. Kenapa lagi aku tak main ni? Black apa ni? Bell aku dah main. Whisper, ambil lah whisper. Heal. Pam pam pam. Take take take. Ho! Ame guys! Ame! Ame! Lagi guys, ame! Ame! Kamek! Aku pergi lah tukul apa? Kamek lajik. Live dog. Live dog. Hei! Mandi! Lagi guys, lagi! Enggak bisa.
Kita dikejar oleh Amir. Tak basah-basah dia. Saya enggak faham sih. Now you guys. Oh no. Full meal. Let's go. Dapat muka dia. Kita tak nak mati guys, kita tak mati. Lari. Jangan mati. Gunalah fauna, dia akan shield selalu. Bak kalau saya tak setiap 2 saat dia akan heal. Fauna. Unlock fauna. Aku tahu dah kok. Okay, aku rasa dah tahu. Lagi. Would you rather to eat good baby or metal baby? Neo. Yo. Ni kata apa kata dia? No. Okay. Would you rather to eat good baby or metal baby? Aku nak kata kau dah dengar ada joke ni cepat. Tahu tapi aku tak lupa. Jambi. Yang lain, yang lain yang tengok, yang tengok fauna punya sing itu. Dengan koloni, dengan mumi, dengan gura. Oh, lag tu tak tahu ai. Saya lagi live, sorry tak faham ke ni. Selain Melayu atau English aku tak faham langsung. Heal. Asal Goko, asal Goko. Pai mau fire mau piman. Nampak juga kita terkejar guys, kita terkejar. BL boot. Lagi. Hai. Pam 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 pam. Dia pun paham juga sikit-sikit ni tapi macam contoh macam line daripada Melayu tu kan. Tak ada sangat. Pam param pam pam param pam pam param pam pam. Oh ya, boleh drop item. Sikit lagi guys, sikit lagi. BL book, BL book. BL? BL? What is BL mean? Yeah. What is BL book? What is BL book? Tell me. Okay, mau main ya? Biar esok boleh tak pakai avatar Hatsune Kuku? Kuku? Kuku boleh tak rasa... Kuki? Boleh tak rasa besok pakai VR? Pakai VR? Esok nak main VR? Nak main VR ke? VR ke? Bukan esok kau nak keluar ke? Ke mana tu? Kau ke mana tu? Bang, kau lupa tu kau pergi mana bang? Mana? Kau nak keluar beli kimono baju, bang. Kan? Ni memang keluar apa bukan bukan sampai malam. Bus? Bukan kau nak naik bus? Hah? Bus? Oh, lusa. Silap. Salah kata. Salah kata. Ni confused for second. Okay, mana satu aku nak pilih. Guys, ramai guys. Kamu bawa dengan ramai.
aku nak benda pusing-pusing tu. Give me anvil right now. Give me anvil. Sikit lagi guys, sikit lagi guys. Pam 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 pam. Buba buba, baba baba. Oh, menang. Menang ki. Let's go guys, kita menang. Elite lava bucket. Huh, I do costume. Let's go now. Isak. Kita agak bersatu guys. Pam pam para pam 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 pam. Give me that golden thing. Give me that golden thing. Give me that rainbow thing. Malah kita gacha, oh. Gacha je guys. Guys. I was a kid. Yes, give me that. Mana kita gacha, kita tengok kita dapat apa konsol. Hai. Shit, shit, shit. No, oh no. Debut guys. I'm dead. Dapat apa? Ha, aku Baez. Baez, Baez nama kita panggil dia. Nice bro. Jadi, game nak submit. Baik, kita try dia, let's go. Berdadu. Bandadu guys. Patan. The bandadu guys, the bandadu. Lock. The bandadu. Pukul 6. Dapat tikus. Tikus tu. Apa ni? Kita mau pakai avatar Hatsune Miku besok, pakai VR besok, okey? Apa yang nak tu? Apa motif dia tu? Ah, kena benda. Ah. Kita tengok dulu. Kita tengok dulu. Apa motif dia nak tu? Adakah ada... Oh! Ayam! Kenapa? Saya tahu kenapa kamu nak saya berpakaian macam Hatsune Miku dalam VR. Berpakaian eh? Macam mana? Apa dia punya logik? Assalamualaikum, hello Amir. Welcome to the screen. VR book. Hai Neko, hello Amir. Ayam! Uyuh, uyuh, uyuh! Memang machine gun. Tak nak risau pasal shield. Gunalah fauna. Untuklah ada fauna. Masa aku tak guna. Aku tak guna fauna pun. Ber. Aku tengah tunggu avatar VTuber aku je Neko tapi dah pergi. Oh god, member jadi VTuber. Siapa? Amel. Oh. Apa lah? Live 2D ke? 3D model ke apa? Apa Amel? Model fashion. Model fashion. Model fashion. 2D. Live 2D. Live 2D. Right. Imagine Life 4D. Life 4D. You will never see it. Life 4D. What do you mean you never see it? Kau boleh cari kat mana? Toto. Kat mana? Toto. Dah dapat.
they don't get it. Toto, body. No! Shit! Saja kira, saja kira. Lain macam, lain macam, lain pun. Oh, dia pun. When did that beat come? Wow, Chronicopter. The power of machine gun. Chronicopter, Chronicopter. Sudah. Pala Cooper, ambil kau TikTok. Member ada machine gun. Sawar udah. Sawar udah. Mana? Ah, sudah takut. Lari. Takoracik. Takoracik. Okay, apa heli Chronicopter ni? Increase speed and haste by 10% if your hand land on critical hit. Chronicopter. Patang. Not peta. No patang. Bon you know me. Bukan. Senang ni, tak payah pegang bengau. Pegang bengau pula. Pegang mouse pun. Memanglah, boleh nah, je. Ada yang boleh hell pakai mouse pak. Aku jaga shim untuk apa ni strafe. So aku still guna dua tangan. Bang. Not patang. Dash MB guna mouse bang. Dia pun boleh hell juga bang. Hey. Ni dah basic form dah untuk bullet hell. Kau kena faham. Basic ingredient untuk bullet hell. Bullet and hell sudah cukup. Chronicopter. Sasa machine gun. Brah, dia orang bunuh neko. Eh, jangan bunuh saya. Ha! TikTok time! TikTok time! Apa kau? TikTok time! Cucu, pecu, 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 pecu! Sebab aku tak pernah main game, cubalah main. Fui. Ta-ta-na. Aduh. Dia perlukan precision dan... sabar. Banyaknya ayam. Ayam dia bagus. Wah. Sekejap, mahal saya. Bang, buka ayam kat, buka ayam kat sini, bang. Ya, aku tahu lah. Ayam Kiara. Kiara? Loh. Ara. Sebab kita belum masuk dunia VTuber. Oh, gitu. Sekejap, yang ambil elbow dia pusing-pusing. Oh, nyoh. Oh, sudah legging. Profession. Biar bu. Oh shit. Wait the TikTok time. Ramai guys. Menghilang jauh. Time to shine. I'm kan. Okay. Pam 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 pam. Bubble. The TikTok time. Saya sudah machine gun. Hiya. Mesin kan, aneh tu. Gun. Aku bes. Ku bes. Ya. Tikus. Kita dapat tikus. Yes. Time for the spinning ritual. Mana? Mana benda tu?
Pam. Tengok guys, Sita nak bagi kita pak shield guys, jahat game ni. Di game man. Yes, you put me. Combine! Let's go! Pusing, pusing! Time for the pusing, pusing time. Pam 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 pam. Ya bos dia cuma ambil juga. Ha, machine gun guys. 3-2-1. Wah, gun. Oh, nak mati. Shit. Pilih top. Pam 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 pam. Garu tangan dengan gigit tangan. Yeah. Yes, kita dapat koko bini. Oh, dah orang mati. No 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 no. Pa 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 ilik. No mati. Alah. Asa koko. Pam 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 pam. Kejap ya guys, tiba ada orang ping kita. Sedut. Bed pillow. Oh. Kita makan dulu guys. Kita makan nasi nasi goreng dulu. Makan nasi goreng, masak nasi goreng, makan nasi goreng. Makan dulu guys, makan, makan. Friday cooking. Friday cooking. Ayuh. Hunting bot? No. Kita buat benda lain. Pam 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 pam. Pam pam pam. Asa cooking. Pam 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 pam. Who you kid? Let's talk time. Time to TikTok. By the cooking.
Pang pang. Pam aku ambil tu aku ambil kau sampai oh ya tu per endless asa koko dengan bom tu. Ya, yeah, like that. Like that. Yeah. Aku tak tahu kenapa Fatai main apa tu? Berok haban ha. Mana game apa tu? Ada berok ke? Saya kawal dengan Fatai sis. Bukan macam kamu. Fatai apa kamu kawal dengan dia. Naisu. Fatai. Lama tengok Fatai. Apa jadi dengan dia? Asa koko. Asa koko. Hai susu. Ada susu. Yes ame, ada susu ame. Ah ame, kau buat dengan siapa live 2D kau? Pam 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 pam. Kau buat dengan siapa dengan live 2D kau tu? Siapa buat kan? Badana don jikel-jikel. Yes, badana. Badana. There is badana among us. Wait a minute. Nak bom, tak ada bom kat sini. So kita ambil. Yelah. Pam-pam-pam. Pam-pam-pam. Asa koko. I need bom. Ah, Neko cuba buat ESM makan ayam goreng, ayam crunchy eh. Ayam crunchy, ayam. Okay, boleh. Boleh je buat. Ayam KFC pun boleh. Kiruk. Ada bunyi sound effect kiruk. Kiruk. Neko, hari raya hati tu satu korban. Apa? Saya korbankan satu semut. Semut ni korban kan? Aku bang, kau berasa semut bang. Orang nak makan macam mana bang?
pam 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 pam. Pam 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 pam. TikTok time. Saya makan ayam kirut-kirut nanti sedap. Wih, sedap ye. Melayam. Yang sedap. Kan Nyo kan? Nyo? Hilang dia. Hello, siapa? Ada orang nak lipsi ke? Lain macam. Sejak semacam. Bosa buat ASMR. Nak buat ASMR boleh. Nanti-nanti saya buatkan. Nanti saya buatkan. Pamparamparampus. Berpusing-pusing. Parang-parang, laju je. Ini boleh jadi laju. Pam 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 pam. Bom, bomber. Buat apa kita ada bentuk? Bomber. Pam pam pam. Apa? Kau rasa banyak lagi collab yang tak tahu lagi kan. Banyak mana collab dalam game ni lah. Sebab ada banyak item, ada 50 lebih item. How many combination to collect all of them? Sebab saat satu item mesti ada dua collab macam lebih ada dua satu. Kan Neo kan? Neo tak ada kan? Neo hilang. Siapa dah busy sekarang ni? Lain macam. Tentar. Pam pam pam. Mampus kau, ha, mampus. Jadi bom, yes, jadi bom. Let's go. TikTok time. TikTok time. Ya ni. Yes, let's go combine. Jadi bring in type aku Elsa Coco. Yeah, let's go. Ambil kau lagi banyak meletup kat sini aku lag nanti. Go semakin lag nanti. Masa kita boleh relax masa ambil item tu je. Kita kembali ya guys. Ha, apa ni? Betul besok pakai Hashimoto Meko, besok pakai VR lagi kemarau. Okay, pakai betul-betul apa?
Saya tak tahu je punya agenda apa. Agenda, agenda dia sangat sus. Betul. Jom, jom, kita tegak. Apa kamu? Dia mula rasa ngantuk lah. Hmm? Dia mula rasa ngantuk. Betul. Burak. Burak. Bapak ada banyak ada power up aku ada ni. Eh, stop. Kau main endless ke? Ah. Oh, patutlah. Increase. TikTok time. TikTok time. Bapak lagi. Nak pergi Kimaru dan Neko minum boba sebab sedap. Boba sedap kau pun tahu. Saya kamu apa ni typing nama saya je. Di Kimaru tulis je nama ni Neo je. Neo je. Neo je. Neo je guys. Ayo. Tak ada lebih tak ada banyak-banyak. Neo je. Ha Neo je guys. Jangan ayam sus. Jangan panjang-panjang. Mengantuk nampak. Mengantuk, mengantuk nak tidur mana? Neo ni ke? Neo? Ah, ya yeah, saya Neo. Kenapa? Panggil dia Neo. Jangan panggil panjang-panjang. Sian nak typing susah. Neo, Neo nak tidur mana? Eh. Oh, Ame. Ada Ame. Hello Ame. Ramai ni. Power. Ame dengan Boba, Baba. Ame dengan Baba. Ame dengan Baba. Let's go, dah mampus dia. Oh shit, oh my. Asakoko, asakoko, asakoko. Tum-tum-tum. Piki-piki-piki man. Assalamualaikum, kat kedai ni ada nama kucing ni. Kucing Neo tak? Ah, kucing Neo. Kucing Neo. Saya kucing kat sini. Ni tak, robot. Saya tak ada kucing. Sini robot je. Oh, ada nama kucing Neo ni. Dia tak tak ada. Dia tak ada. Tak ada kucing Neo dekat sini. Tak ada Neo. Tak ada, ada kucing Neo. Ada kucing Neko dengan ada ni je. Noriha je tu je. Kucing lain tak ada. Dia macam apa le macam? Dia macam kau ni. Apa maksud kamu le macam? Apa lepas ni? Oh ye, yeah. Kenapa kuat macam tu? Robot ni ada tak? Ah, ni, ni, ni robot ni. Saya, robot ada. Ni, kucing tak ada. Harap maklum. Kucing kehabisan stok. Kucing kehabisan stok. Oh shit. Kalau game ni dia kepala aku potong dia dekat bagus. Kenapa? Sedap sikit pakai controller. Ah,
sama je macam aku rasa keyboard lagi okey lah. Kau tahu kan dalam tu boleh strafe kan? Boleh save eh? Strafe? Haa. Aku baru tahu. Ah mati terus. Oh ada robot Neo. Neo dia selalu main game. Dia tak suka mandi. Kalau awak suruh mandi Neo tu. Dia memang tak suka mandi pun. Bang robot tak boleh mandi bang. Nak meletup ke? Kenapa dalam Android apa Become Human tu boleh mandi? Bagi tukar les air bang. Tak umur tak kali air lah. Alah lemuh. Nanti, tunggu upgrade. Tak cukup lagi dia buat upgrade dia. Dia kena nama tu. Lah. Dia kena nama tu bang. Nama tu apa bang? Nama tu apa yang tu? Nama tu apa yang tu? Boleh dia dapat feature baru. Kamu bukan dah nama tu lah. Lo bang, bawa 500 berapa bang? Lemah. Apa lemah? Kamu lemah. Kampung tu dia kucing. Shut up kucing. Bila nak sibuk bang? Bang lama lagi bang. Bang nak sibuk bang. Nanti bang. Tahun depan bang. Tahun depan kau dapat 1000. Kenapa kau ambil yang tu? Pam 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 masa saya kucing kamu sus. Kamu lupa ke? Kamu sus. No. Kamu pun sus. New anjing guys, new anjing. Eh, apa benda saya pula anjing saya robot? Yeah. Tiba. Yes, new technically anjing. Dia jin dia sama je. Saya robot bukan anjing. Jadi robot aku senpai. Kan. Betul tu. Hei. Pam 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 pam. Muka dia tak boleh belah tu. Kenapa itu? Waduh. Neo Fuyuki kenapa dia tak buat live? Saya tak tahu, saya bukannya dia bukan manager dia. Saya bukan manager dia bang. Eh bang pula kak. Kak. Adalah tu dia busy. Kita tak boleh kacau dia. Kita cuma collab je dia. Aku fokus gila main game ni. Aku boleh fokus gila main game ni. Ingat kau seorang. Aku tengah apa main. Main tu. Aku sama tak boleh baca chat aku ni. Aku pun bye Neo, okay bye. Dia bawa macam tu. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
Dah mampus ni om. Skor aku. Oh, sikit lagi nak ni 45,000. 450,000. Okay. Banyak lagi nak main game. Assalamualaikum bang. Hello. Hello, welcome to the stream. Tah. Tasmi Nim New. Tasmi New. No, Tasmi New. Cantik nama. Pam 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 pam. Idol project. Chinese my story. Suspect. Baca. Baca meh hiyo. Takai. Ni apa tu bang? Inilah Holocure. Save the fan. Don't lie. Punya fan make game. Begitulah cerita dia. Yeah. Kita sekarang nak mumil je ni. Dapat-dapat lagi. Kenapa? Oh, fokus betul aku ni. Kita main apa nama Amir pula. Amir, kena bayar ke? Free je. Just ambil. Kalau ni hanya PC only, so cari je dekat Google ada. Tulis yang Holocure. Ada. Free of charge. Ayuh, tak perlu bayar. Banyak konten lagi. Pam pam pam. Pam pam fan beam. Buba. Baba. Come here. Come here. Come here. Pet more. Okay. Nak. Boleh pet lagi. Sama, aku nak pet. Yeay, dapat pet. Main dengan siapa? Alamak, main dengan Nior. Yes, hello guys. Hello sus. Guys, hello. Hello. Yes. Full lagging. Nama sangat orang ni guys. Pam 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 param pam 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 pam. Pam pam, assalamualaikum. Hello, Shinjiro Hayata. Welcome to the scene. Dun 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 dun. Oh, Zawarudo. BL book. Oh, this thing. Bum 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 bum. Cepat lagi, pergi. Let's go. Hi, thank you Shinjiro for 3 ringgit. Thank you. Lagi. Thank you. Game tu free ke? Yes, free. Free of charge. Just nak beli tak payah. Just benda ni free. Kan ni kan? Yes. Saya dekat Google nak download game ni, tapi game ni hanya PC only guys.
Aku nak tanya, tu game apa? Ini Holocure. Ini adalah Holocure. Bang, tengok thumbnail, tengok title. Holocure. Zawar tu? Tak ada masa lagi. Wow. Pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Elite lava buckets. Ayam. Holy shit. Terabur ayam. Thank you.
Sakit. Oh, tikus. Oh, banyak tikus. Tikus banyak, tikus. Oh no, oh no. Salah tekan. Takpelah, dia tak save lah. Takpelah. Budak tua kan. Guys, kenapa je guys? Neko menghilangkan diri je guys. Ha, power tak? Ha. Go Neko. Okay. Kita sambung lagi sekali. Kita tak puas hati, kita guna oleh pula. Moyo Kala UP, let's go. Ikut di sini. Oh no, oh no, oh no, oh no. Ayam.
Loh. Oh, let's try. No. Let's just keep. Level cap. Oh Allah, gitu. Dah salah apa dia pilih. Let's go. Nipa, as a zoom zoom, it will be. Siapa itu? Allah, man, Allah. Chi, welcome to Chi streaming. Oh, Steve ya. Hello semua, hello. Hey, Chi. Hello. Eh, halo. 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 Mak, mak aku. Ha? Adik-adik aku jealous aku punya yukata. Ayah. Dia orang jealous. Dia orang nak juga. Lepas tu dia orang komen cantik aku. Not bad. Damn. Ni tengah cuci ni. Dengan jom. Aku nak kena cari macam mana nak. Nak apa nak ikat benda lah tu. Besok boleh kalau aku cuci benda lah. Mino bro? Ya. Yeah. Aku tahu awal lagi tapi kau confirm tak? Confirm bulan 12. Ah, kalau kau confirm aku masukkan kau dalam group WhatsApp. Kalau apa-apa boleh wajar-wajar dalam confirm. Tu. Confirm. Confirm, confirm. Confirmkan je dulu. Okay, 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 nice. Alright, nice. Okay. There you go. Kalau simple sama kau. Apa dia? Kalau kau confirm kita orang, kita orang ada group sendiri. Group WhatsApp. Huh? Apa dia? Tak alah, tu. Alah, yang Comic Fiesta ni tu. Oh, Comic Fiesta, ha? Kalau kau confirm jangan sekali boleh lah. Kat mana tu? Bila tu? Faham? Pukul 12. Oh, Boy Festa 12 ni? Okay. Sebab kita, kita dah tempat hostel tau. Setiap dari tu, kita setiap bilik. Which is, aku, Mino dan Neko tidur sama-sama. Dalam satu bilik. Yang lain tu pula, cari partner lah dalam tu. Hostel? Kat mana dia punya? Dah dapat dah. Cuma lupa nak bagi tahu korang. Nanti kita orang ni hantar kat kau. Also, Shin, kau cakap pasal Jump Blaster kan? Kita orang ajak main airsoft. Nak ikut. Bila? 12 juga. Event lah, event. Tunggu macam dulu sebab aku tak tahu lagi. Sebab aku rasa bulan ni je lah yang aku dapat have fun. Bulan-bulan selepas ni tak kot sebab aku nak cik kerja apa semua. Tengok macam mana. Tengok macam mana dulu. Tengok macam ni. Kalau time okey, okey lah. Kat mana Comic Fest? Hah? Comic Fest kat mana?
Dia orang cakap dia buat kakek tapi tak tahu lagi tempat mana nak buat. Probably member center punya apa tu dah. So hostel. So buat the hostel nanti, aku tak payah kot. Kalau kau FS dekat KL tu tak payah add aku kot hostel. Alah apa ni, boleh tidur sama. Tiba kan. Pajo. Aku lebih rela tidur seorang sebab aku berdengkur kuat dah sekarang ni. Aku rasa you not the only one pun. Kalau kau nak, nanti kau tanyalah Neko macam aku tidur, tersiksa dia. Tak apa. Aku dah rasa-rasa lah dia dengar dibikin kau dari VC. Koshihimo okay. Dan aku tahu kau dengar Neko. The OBR ni dia, okay. Okay. Tak lama aku mau masuk ke tepi sini, patutlah tak nampak. Oh shit. Banyak je. Oh, macam tu. Okey. Tu. Okay, minum dulu. Aku rasa yang aku punya tempat ikat tu, aku rasa aku beli besar sangat tu. Tapi tak tahu apa nak. Macam yang tadi, ada yang boleh lipat dua kan? Haa, tak. Yang aku punya boleh lipat dua. Aku dah kot. Alam mati. Lepas tu, okay, dah tu. Lepas tu. Macam mana nak ikat dia ni? Kita pakai Hakus Base, itu tikus. Okay. Cantik, okay. Nampak. Pusing dekat belakang. Suck your belly in. Aku ingat kau cakap pusing kat belakang tadi. Kenapa benda ni, apa tempat nak ikat? Oh, okay. Ah. Tapi aku nak kena ada yang tu dulu lah. Shit. Okay. Rupanya Minoru. Tempat yang ikat tu kan. Yang OB tu. Ada dua. Satu yang besar kita ambil tu. Lagi satu yang kecil. Yang kecil tu untuk pegangkan apa? Pegangkan yang kecil tu. No. Tak apalah. Kita cek tadi apa tu. Kita cek tadi apa. Machine gun. Oh.
Siapa pun kau? Apa nama tu Minoru, kau dah tengok kau, kau dah buka kau punya tempat ikat tu? Belum. Kau buka tengok dia punya size tu. Buat nak kena double check tu. Ni video yang aku hantar untuk cara nak ikat. Kamera je. Papa, papa, papa. Tu videonya Yukata Foreman. Yang kecil, yang kecil. Tengok kau punya tu. Buka kau punya tengok. Sebab dia kecil dia, tapi aku rasa boleh lipat apa, lipat dua. Oh, Kishihimo tak ada. Kishihimo apa yang kecil tu. Yang itu aku cakap tu. Tak ada tu. Kata cinta naik punya yang ni. Sekejap lah. Apa benda ni? Bapak. Kalau salah juga kan. Nanti hari yang kita ambil Neko tu kan, kita pergi balik dia apa, jalan Japan ke apa, take balik benda ni. Neko, adalah. Kau boleh beli baju kata sekali situ. Dia tak jadi mute tak ni. So lah, dia dah jadi mute. Dia cakap dalam stream, dia tak cakap dalam ni, BC. Lah, sorry lah tu, kita lah. Kita nak jawab lah. Lah, dia pun lah. Maksudnya, maksud dia termute tu. Lah, aku tertekan kot. Patutlah aku kata kat kau tak jawab langsung. Bang, dia tadi bang. Aku macam, dia tiba-tiba kau mute senyap macam apa tu. Kenapa kau? Kenapa tak beritahu? Aku ingat kau saja mute. Aku tak tahulah tu. Alah. Sabar dia lah. Mana aku pernah mute cakap seorang tu. Mana dah tahu. Tengok. Itu besar tu. So dia ada lipat dua. Lipat dua. Boleh. So dia kecil boleh je buat yang tu, tapi kan yang tu lampak eh. Lampak tak dia ada buat kalau patut dekat itu dia ada corakan. Cuba cari yang part yang tak ada corak tu. Yang tak ada corak tu dia punya starting. Starting tu. Ni yang tak ada corak. Lagi tak nampak langsung tu Niu. Itu belah. Tak pernah nampak langsung. Tak tengah tu. Apa kau sangat? Aku punya. Tak. Aku punya banyak barang ni kan. Lah Juno tak nampak kan. Dia punya bapak kecil. Ah itulah dia separuh size tu jap boleh. Dia lagi kecil dari separuh size. Dia kecil sikit. Ini besar. Combine. Apa jadi? Ha! Kecil ni. I don't concert. Let's go. Oh tak. Okay. Betul. Bawa dia orang jauh sikit. Ha takut. Lagi tak nampak. Lagi tak nampak. Okay. Bawa dia orang jauh sikit. Oh besar lah. Ya. Tak pilih dah siap. Tak apalah, salah pilih, tak apa. Oh good. Aku nak kena lipat satu ni ha. Apa dia? Lipat satu ni ha. Tak macam ni lah, kalau nak kan nanti masa dengan si masa ambil Neko tu kan. Sebab kedai tu tutup ke 10, betul? Yes. Yes. So kita boleh pergi tempat lain dekat Sky Park, dekat One City USG tu boleh tak? Nampak lah so dulu. Mana TBI? Function lah dia terbuka balik. Aduh. Okay, tak apa, kita buat. Konon yang macam dah. Kan? Bila. Hai.
Hoi. Hoi ya hoi. Aku tak tahu dah nampak skrin aku apa benda sekarang ni. Aku nampak benda pusing-pusing kita ni. Papan. Let's go papan. Yeah. Aku ni yang belak tu. Jadi papan. Hey, what? Ada yang kenapa? Minum aku kenapa? Minum aku. Aku tahu kenapa tak lagging masa ni. Aku surprise kita tak lagging masa ni. That's a game. Carilah yang baru, yang kecil sikit kan. Itulah. Ke badan orang Jepun yang besar. Lain dia memang tu. Sebab aku tengok satu video ni, perempuan ni cakap yang laki ni memang kecil. Dia tak apa, tak lebar. Ah, I see. Ini yang perempuan ni lebar. Oh, bagai bagai ke langit. Oh, dah mati. Bapak dia. Apa jadi? Sebab semua benda lagi. Kalau kau, apa ni, kalau siapa yang damage aku. Bapak dia. Aku tak tahu apa jadi sekarang ni. Aku lagi banyak orang kerja aku ni. Yo, aku duduk tengah je ni. Aku takut gila sebab duduk kena kepung dengan dia orang ni. Dengan apa aku dah terkejar. Bam, banyak pun takut lagi. Aku dengan sapling dengan kroning ni. Hello, Rana. Welcome to the studio. Don't forget to like and share. Kind of setting that Sana is gathering. Yeah, you know. Yes, Sana is gathering. So that's why we play this game. Kau tak tahu langsung. Diba kan? Sana is gathering. Yes. And the coincidence is that NASA take a photo of the space that same day after Sana graduating. Like, wah, what the coincidence. Yeah. Macam kuih. Oh, hilang pun dia. Holy shit. Amen. Eh? Oh no, Ame. Please, Ame. Oh, ramai? Oh, shit! What are you doing, Ame? Please go away, Ame. I have to run away! Combine! Yes! Let's go! Ayom! Ayom lagi! Ayom lagi! Nah, Tak boleh, Ashid. Tak boleh. Dia besar sangat, tak boleh. Dia bukan yang betul. Itu bukan yang lelaki punya. Tak apa, nanti kita pergi dekat USG ke mana. Ah, boleh. Kita jalan sikit dengan Eko. Tapi kan
aku check yang dekat yang apa yang mall kita pergi first tu kan. Sebenarnya betul ada je sebelah bawah tu memang mati. Di atas je ada. Ah, dia belah atas memang memang belah bawah tu mati gila. Oh. Kan betul. Concert mall ni. Memang mall tu dia belah bawah berhantu, tak ada kedai buka dah. Memang mall tu nak mati. Tinggal buka dia badminton court. Ya, apa nama wall? Apa nama wall tu? Wall pula mall. Wall. Macam aku macam interesting lah mall nak nama ampus tu. Tak kenal apa kamu? Tak tahu lah. Aku masuk-masuk dengan Chin macam kau bawa aku ke mana ni Chin, semua tutup ni gelap atas. Gelap gila aku macam. Chin bagi nama bagi nama Chin ting mall tu. Aku nak Google nanti. Okey tapi sampaikan dalam masa kereta aku cakap dengan Minu dulu, minta maaf weh aku tak tahu macam ni. Geram gila lah dia tu. Tu geni kan rupanya yang betul yes. Dia belah-belah bawah tu memang mati. Bayangkan Neko, kau main Fasmo Neko. Neko pula Minoru. Fasmo Nak Fasmo dalam real life. Tidak lah. Tapi kalau kita nak pergi kan, sebabkan nanti kita nak pergi ke Shah Alam kan, nak hantar apa Minoru. Minoru. Wah aku buat dulu kan. Cakap dulu. Dia sebab dah kat situ, dia dekat dengan Sky Park, so pergi sana terus lah. Sebab kau OYO apa tadi? Ini tengah steam kan? Jangan cakap, aku lupa lah. Jangan cakap. Aku je, okay jumpa dah. Oh dekat, memang dekat gila. Ini, direction pergi. Aku dah cakap. Ya, Shane, aku bagi aku kejap lagi, aku akan kasih mute jap. Aku nak cakap. Benda ni mesti menunjukkan kau. Banyak tikus. Kalau kau mute, yang sebelah sana tak mute. Itulah masalah dia. Neko, mute sama Neko lagi. Kainnya. Sini senang je. Aku defend Neko sekejap. Okey, silakan. Aku tengah fokus. Lukis. Kita duduk tengah je. Thank you Wena Cepu. Thank you for the subscribe. Bapak dia duduk relax di tengah je. Tak tahu tak. Aku defer dengan unmute steam aku. Jadi buat ada access kat aku. Perfect timing. Wow. Nice. Wow nice. Aku di tengah je. Tak perlu gerak apa ni. Banyak tikus. Tak perlu gerak apa ni. Di tengah je. Kenapa pula macam mana pula kau boleh tak boleh? Aku duduk tengah ni. Wui. Banyaknya naru kat sini. Oh tikus. Aku cakap naru. Kita duduk tengah ya, duduk relax macam ni. Aku tak tahu lah berapa lama ni. Aku takut macam Amir satu lagi datang ya. Aku datang nanti. Aku tak tahu lah. Lama mana benda ni? Bapak OP gila. Banyak tikus. Banyak tikus. Okey kan. Neko terbalik ke tu? Ya Allah, banyak ni tikus. Ya ampun, banyak je. Macam ni kamu? Bila nak machine gun ni? Hai. Banyak ni tikus.
Lagi. Lagi. Ah. Hilang terus legging dia. Ah, machine gun. Oi, machine gun tu heal dia legging. Kata kan. Oh, papa OP-nya. Saya di jam ni. Oh, no. Okay guys, jangan di jam ni. Okay dah. Kita gacha. Let's go. Consent and hope. Please, Mume. Mume. No. Mume, please. Mume. Yeah, Nanashi Mume. Kau cakap Nanashi Mume, aku terus lagging terus. Nanashi Mume. Nanashi Mume. Let's go. Nanashi Mume. Nanashi Mume. Oh shit. Ha, a friend. History. Every FT 50 target Mume damage increased by 1%. Sama a friend. Nama benda friend eh. Friend. Friend. Ada friend. Thank you friend. Oh, jaga lagi. Friend. Civilization. Bird feather. Come on. Lagi you are. Let's beat. Let me know. Let's beat. Check it now. I know. Dead beat. Ayam. Gerah. Alah mati. What is this? What the heck? Dia mau bola tengah buka Pajinali. Jap. Tengok ajak. Okay. Okay. Bapak jump scare tiba-tiba. Okay. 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 Buka what now? Kau ni okay tadi. Kenapa? Tak, dia bukan jump scare tau tak? Kau tak... Aku tak tahu Mume punya ability jam tu. Ayo. Dia hilangkan semua benda tu. Patut orang kata Mume OP je. After taking any damage game. Memang OP. Mana Agent Ali? Tiba-tiba Agent Ali bahaya. Score some time. Second, however, you also lose total attack and speed for 5 seconds. Kita pakai apa pula guys? Kita dah pakai Kiara, kita pakai Kamuli Koli, Kolipi. Aduh. Baez. Baez. Yes, Baez. Baez. Aku tak tahu macam mana nak pernah lebih nama dia ni. Baez. Ina. Nina. My Ina ni. Jump scare, let's go. Amila Watson. Kita boleh Gagura, let's go. Oh, yang tu Baez. Baez. Gagura, let's go. Ni yang dekjut. Ha? Nanti. Bukan yang tu.
Siapa tu? Apa? Siapa buat? Siapa join? Siapa join tadi? Aku lah. Oh, kau eh? Tak Discord lagi. Dulu bukan. Bukan, bukan. Masalahnya bukan. Kau dah cakap patut jump bawa Discord join. Bukan, bukan. Pak cik mana je TV apa tu? Ha, Apollo. Apollo. TV Apollo. Ho, Encik Ali ni gagu amin lah. Dah lagging Encik Ali di TV 3 gagu amin lah, let's go. That beat. Saya kena scam. Yes, kamu kena scam. Tanya, anda kena di scam. Tanya, anda di scam. Ayam awaken, let's go. Let's go, ha, tak perlu aim, let's go. Tak perlu aim kan? Tak perlu aim kan? Jatuh, mate. Dapat mumi ke? Patut orang kata mumi OP pun. Dia one hit orang macam tu je. Berjuta enemy kat screen, tekan UP ability, kena jump scare sekali, habis tak ada orang. Oh shit. Ta-da-da. Macam mana dia lepas? Elite top. Mummy. Oh shit. Mermaid. Oh, dah takut. Takodachi. Okay. Oh, takut. Oh, gak gua nak mati. Oh, gak gua nak mati. No. Oh, mati. No.
Tali. Aku spin. Smoke tactical around Aina, then spin rapidly around her, then leave 150 damage and cloud to the... Kita pakai lagi lah. Kiara ni, Kiara ni yang Mori ni duduk macam OP juga ke tu. Aku rasa... Cubalah main dia, cubalah main. Apa? Cubalah main. Main apa tu? Kamu sus. No kamu. No you. Yeah. Uff, when? A bomb, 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 buckle down. Bomb, a chicky chicky bum. Bomb, bomb, the chicky chicky bum bum. The chicky chicky bum bum. The chicky chicky bum bum. Angry dat, angry takodachi, takodachi. Takodachi. Gimme burger. What is the burger? Burger. Burger. No. Thank you. Takodachi. Takodachi. Lu kenapa tak tengah aku ibunya? Oh no. Fubuki. Pogki is dead. Oh, lagging. Sempat pula ada lagging tu ya. Max bomb. Let's go. Bom bom aku down, bom bom aku down. Tala tekan. Uff, when? BL book. Yes, BL book. Go. Ambil flattening, flattening bot.
Ui. Paul. Apa? Buat apa? Dah tertinggi. Kau kata kita apa sampai ke mic sekali. Terpukul mic sekali. Dia ada bonus gift gitu. Asa koko, asa koko, asa koko. Ewa, Ewa, ewa. Pam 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 pam. Go maximum quality burger. Meow. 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 Pusing-pusing kamu. Asa koko. Hoi. Dah kenapa tu? Dah kenapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Siapa lagi? Kalau Shin. Bukan Shin. Agaklah Shin. Oh, dapat patung. Dapat patung. Buah. Bruh. Nani kore miau miau na. Nani kore miau. Wana daske. Bugu. Bugu daske. Sasuke. Daske. Sasuke. Sasuke. Kau tak Konohamaru jadi Hokage. Wait, what? What? Konohamaru. Ambil kau jump scare. Konohamaru. Become the Hokage. Jadi gay, let's go. Weh, bukan. Bukan. Weh. What the? Habislah. Nanti semua mamak-mamak viewers korang cari siapa punya suara tu dia nak sing. Rupanya mama ni rock cakap ni. Ha? Saya pun tahu juga rock dia. Aku pun tahu rock. Dia kat TikTok sekarang. Tak, siapa kita masukkan ke ni? Rocks. Oh. Si yo dia soundtrack dia. Sound effect tu. Wah.
Alah, mamak yang Genshin tu. Eh, main Genshin ke? Yeah. Oh, yeah, main Genshin. Lupa pula. Dia memang power gila main Genshin. Sengal. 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 Dia, aku tahulah dia memang bertahan tu. Tak. Tak tu. Tak apa dah. Tak spend benda, tak spend kena jam. Sampai ribu-ribu je simpan. Kalau aku tak boleh dah. Memang kena pull juga dapat satu. Apa dah, 160. Pam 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 pam. Ni saya kata kalau aku pernah collab dengan dia. Buat? Main game main apa ni? Roblox. Ah, dasar Roblox. Eh bukan. Roblox. Gila nak main Roblox lagi. Benar balik. Baru balik ke lain. Anya. Waka waka. Waka waka. Waku wak. Waku. Waku. Hari ni hari Selasa. Oh, Miss Marvel besok. Bukan hari ni. Miss Marvel. Waku waku. Aku nak heal. Haa, Fubuki! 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 Fubuki Zilla! Fubuki Zilla! It's not wrong. Fuyuki, Fubuki. Yuki tu. Itu Yuki Malaysia. Ya Allah, apa dulu? Copyright ke tak? Copyright ke? Copyright ke? Mungkin dia sebab dia terus sebab dalam free, okay. Sebab tu aku berani buat. Haa, azam. Eh, macam ni. Menyiapkan lukisan. Sila siapkan. Sila siapkan. Salah beli. Waku waku. Yang set tu. Tikus. Tikus is coming. Banyaknya tikus. Waku waku. Aduh. Flattening bot. Ada penalti. Down.
Lah, mu tak ada kasih jam itu. Doraemon. Oh, dois. Ah, tengok Shinchan lain. Mana tahu. Shinchan. Bye. Aku confused ah. Shinchan. Shinchan. Kenapa fokus dengan game ni? Pasal Shinchan. Confused. Shinchan bunyi totor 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 tang tang. To be continue. Tung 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 tung. Tak boleh sebab tadi ada orang ada orang cakap ami ami semua. Ami ami. Ami ami ami. Kanan. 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 Hujan. Someday you just want to relax. Someday you need, you want to flow lava or something. Aku nak tukar custom ni. I love Konoyuki. Aku nak tengok siapa yang tiru. Macam? Sebab aku nampak sebelum ni, aku nampak ada orang minat waifu aku lagi satu. So aku nak tengok dia minat waifu tu sebab dia minat ke ataupun dia minat sebab dia follow. So aku akan letak kat aku punya sini. Alright, kita tengok apa yang terjadi. Ya, macam aku lagi kedai jap. Alright. Tiga. Aku memang fokus gila. Ingat kau seorang. Aku memang cakap langsung. Tahu tak apa? Sebab tak nak memang masa ni mati selalunya.
macam tu. Kita tengah dia tengok apa? Adik aku mention pasal Moon Knight. Every day I wake up, my heart is start to break up, lonely as a man without love. Okay, kita buat pusing sekejap. Ah, oh my Karim, god. Ini ke figure Gojo yang yang dikatakan sampai membuatkan peminat perempuan basah. Wait. What? Itu literally apa yang dia tulis dekat caption. Okay. I can see why apps dia dengan V shape dia memang terlalu detail dekat figure ni. I cannot lie. Memang macam risau kadang. Ah, tai mono. Come on. Oh, lagging. Oh, aku tak jumpa lagi figure Takagi. Bagus. That's gonna be... Wah. So many. Kenapa aku tak dapat benda collab ni? Aduh. Kau kena... Kenapa? Woo! Kau kena combine betul-betul. I think this is it. Oh no. Wait. No. Damage so much. Oh my god, there's too much enemy yes, here. Yes, the freaking account for Konoyuki on Instagram and posted every day. I gonna cry of happiness. Wait, what? Oh my god. Wow. What about Konoyuki? A lot of Konoyuki. Let people know that I like Konoyuki. And let's see who fall for the trap. Good. Even though it's real. So much. Nani kore neon and deska. Nior. Berapa orang dalam chat anda? Dalam chat saya cuma ada 3 orang. Kenapa? Oh my god. Okay, I see. This is my record. I don't know if the people that I talking about exist in the chat, but I don't know. I like Konoyuki. Wanna see Konoyuki? Konoyuki. A lot of Konoyuki.
Another corner, you, oh my god, that's a sexy corner, Yuki. Hai. Okeylah guys, kita saya Yuki. Aku rasa itu je lah kita. Sabar, sabar, bagi aku habis, sabar aku habis dulu. Wait, sabar. I have this figure. Okay. I have this figure. Corner, Yuki. I have okay, this figure. Siapa kita tak unlock lagi ni? 23 hari bulan 5, terlepas birthday dia, tak apa. It's just a character. Limited Kuna time Yuki. Only for 5 hours. Nampaknya kita akan mati guys. Kita akan mati guys. Ni dia perakhiran je. Oh my god, mati. How shameless. And this BL, how shameless. Kuna Yuki. Kuna Yuki. Kuna Yuki. Kuna Yuki again. This one beautiful. Kuna Yuki. Post it on my story. Let's spam Kuna Yuki on the story. Okay yeah. Guys, hai, let's see. Itu saja kita punya live stream kita kali ini. See you guys. See guys. Let's go. Sayonara and bye bye. Bye guys. Terus stay kita di esok. Maybe tak tahu lah. Tiba-tiba di request main VR. Tiba-tiba ya guys. Jadi kita tengok. Kita tengok. Yola. So I will see you on the next video and next stream. Thanks for watching and peace out. Jadi lambat. Apa yang lambatnya? Iya. Iya. Tak, Neo. Sia. Eh, bukan. 100 Sia. Selalu kita dengar orang tu dia habis last three dia Sia. Walaupun tu ayat saya je. Apa tu? Eh, rumah aku tak seorang tu. Rumah aku tak elektrik. Rumah aku tak ada elektrik dah. Sebaik aku tak ada ayat aku sendiri. Ya.